Dalam video kali ini aku nak review satu lens yang aku rasa lifesaver untuk semua beginner ataupun semua yang ada bajet yang kecil untuk start dia punya filmmaking. Stay tune. Ok, lens yang aku nak review hari ni korang dah boleh tahu dekat tajuk tu kan, iaitu Sigma f1.8 18mm to 35mm. Okey, kalau korang nak tahu macam mana dia punya kualiti sharp image dia macam mana, korang boleh tengok dekat video sekarang ni sebab aku tengah shoot pakai Sigma 18 to 35mm f1.8 yang aku nak review ni lah, pakai lens tu. Okey, first thing first, bagi aku lah, opinion aku sendiri ni adalah salah satu lens yang akan ada dalam list aku kalau aku dah beli kamera nanti, yang aku akan beli. And kalau korang travel pergi mana-mana ke, contoh korang nak pergi bercuti ke apa, kalau korang tak nak bawa lens banyak-banyak kan, aku boleh cakap yang lens ni kau boleh bawa satu je, dia dah boleh settlekan semua problem kau. Okay, pertama sekali aku nak cakap pasal dia punya build quality. Alright, dia punya berat lens ni adalah 810 gram. Tu lens sahaja dia hampir 1 kilogram, belum termasuk body. Kalau korang attachkan lens tu dekat kamera lagi, sebab body pun dah berapa gram kan. So kalau lens sahaja dah 810 gram, tak termasuk body, dia mungkin akan jadi masalah untuk certain people, tak semua tapi certain people, sebab kamera tu akan jadi berat. Lebih-lebih lagi kalau korang pakai DSLR kamera sebab body dia besar. Kalau korang shooting dalam masa yang lama, atas 30 minit ataupun atas, kalau korang tahan atas 45 minit macam tu, korang akan start rasa lenguh sikit lah dekat bahagian lengan, tangan sebab berat kan. Tapi bagi aku lah personally, dia punya berat tu buatkan kamera tu jadi well balanced tau. Dia punya berat tu bukan sekadar berat, tapi dia punya berat tu membuatkan dia rasa selesa and fit dengan kau punya tangan. Dan berat lens ni juga membuatkan aku rasa macam aku nak shoot more. Yang kedua, dia punya zoom ring dan juga focus ring. Okay, ni aku nak cakap yang dia memang mahal, tapi once kau dah beli kan, kau dah shoot, kau dah feel dia punya lens tu apa kelebihan dia, aku rasa kau tak akan menyesal. Kalau kau beli lens 3,000, 4,000, memang kau tak akan menyesal. Dia punya fokus dan juga zoom ring ni, aku boleh cakap smooth like butter bro. Dia smooth gila and kau boleh dapatkan shot yang really cinematic gila sebab dia punya ring tu sangat lembut. Berbanding dengan ada aku pakai lens Tamron 70 to 300mm. Yang tu dia punya ring dia agak choppy and ketat. So kalau aku nak ambil video, aku nak zoomkan dia, dia agak macam aku punya video tu dia tersekat-sekat sebab zoom ring dia tu agak ketat and tak smooth macam Sigma. Tapi kalau Sigma ni, sebab tu dia dikira art lens. Kalau korang boleh perasan dekat tepi lens tu dah ada tulis huruf A. A tu untuk art tu, sebab tu kalau aku ambil video pakai lens ni, aku akan banyak gunakan dia punya feature zoom ring dan juga focus ring tu sebab sangat-sangat lembut, sangat-sangat licin and senang untuk kau fokus dan juga arah fokus sesuatu shot untuk establish tempat tu ke ataupun untuk korang dapatkan shot yang lebih cinematic. So untuk metal barrel dia dibuat daripada special thermally stable composite material. Maksudnya kau boleh bawa lens ni shoot tengah panas ke, tengah laut ke, tengah pantai ke, extremely hot punya tempat ke, sebab kita kat Malaysia panas kan. So tak ada masalah untuk lens ni handle situation macam tu. Dia tak akan reducekan performance ataupun kualiti suatu gambar ataupun video tu sebab dia memang dibuat daripada barang yang boleh tahan dengan weather sekeliling. Dekat tepi lens tu korang boleh nampak ada switch untuk autofocus dan juga manual focus lens disebabkan lens ni dia tak ada image stabilization. So untuk saiz depan lens tu dia saiz 72mm and kalau korang nak beli filter seperti ND filter tu untuk korang punya lens, make sure korang beli saiz yang samalah dengan korang punya lens. Dan untuk lens Sigma ni dia pakai 72mm punya saiz. Overall untuk build quality aku boleh cakapnya aku sangat-sangat puas hati, tapi aku tak cakap terlalu perfect lah untuk lens ni. Sebabnya salah satu dia sebab dia tak ada image stabilization. So macam aku yang jenis suka ambil video ni, dia agak susah sikit bagi aku, lagi kalau aku pergi kawasan yang tanah tak rata. So kalau aku ambil video tu aku rasa video tu mungkin tak shaking, tapi actually dia shaking juga sebenarnya. Tapi itu bukan masalah yang besar lah sebab dalam post production aku akan tambah stabilization ataupun warp stabilizer kalau korang pakai Premiere Pro. So apa yang special sangat pasal lens ni yang kalau korang buat research pun ramai yang kata lens ni seperti macam god lens lah, lens yang satu-satunya lens yang korang perlu for your entire career lah. Lens ni sangat-sangat bagus untuk beginner yang contoh macam aku yang belum beli kamera, sebab kamera dah mahal. So aku akan beli body saja nanti, lepas tu aku akan beli lens, and salah satunya Sigma ni dalam list aku lah. So aku tak payah beli lens yang banyak sebab harga lens tu mahal kan. So lens ni ibarat kalau kau beli, kau dah ada 3 lens sekaligus. Lebih kurang macam tu lah dia punya analogi dia. So kenapa aku akan pilih lens ni? First thing first, world first zoom lens yang boleh bagi kau f1.8 punya aperture throughout all the zoom range. So bila korang pakai lens ni, korang boleh dapat extremely expressive gila punya bokeh. So kalau kau tak tahu bokeh tu apa, dia punya blurry dekat bahagian belakang and focusing dekat subjek kau. So based on pengalaman aku, walaupun lens ni dia pakai 18-35 and f1.8, kau boleh dapat bokeh yang orang cakap sangat creamy and smooth. Tetapi korang boleh nampak dia punya result dia dengan sangat-sangat ketara kalau korang pakai kamera yang menggunakan APS-C sensor berbanding korang pakai full frame kamera. Sebab APS-C sensor kamera dia mempunyai kedalaman fokus yang lebih besar berbanding full frame kamera. Yang pakai sekarang ni pun full frame kamera DSLR pun dah bagi result yang beyond my expectation. So apalagi kalau aku beli mirrorless A64 tu, ya Allah. Aku rasa kalau aku ada A64 tu tambah dengan lens ni, aku tak nak cakap apa. And mungkin aku dengan dunia aku je lah tentu. Okay, next dia punya focal range. Okay, focal range ni bagi setengah orang dia akan cakap yang focal range untuk lens ni 18-35 dia sangat-sangat tak fleksibel, tapi bagi aku dia cukup untuk bagi apa yang aku perlukan dalam filmmaking dan juga fotografi. Untuk 18mm aku boleh dapatkan wide shot untuk aku establish sesuatu tempat tu, contoh aku ada dekat mana. So aku akan pakai wide shot tu untuk bagi tahu audience yang aku ada dekat sesuatu tempat tu. Dan untuk 35mm pula cukup sangat untuk bagi aku detail shot yang aku nak. So macam aku cakap tadi, ni adalah salah satu lens yang semua orang wajib beli. And lens ni ibarat 3 prime lens dalam satu zoom lens. Sebagai contoh, lens ni ada 3 prime lens iaitu 18mm f1.8, 24mm f1.8 dan juga 35mm f1.8. So ibarat kau beli 3 lens tapi 3 lens tu digabungkan dalam satu. Take my money sir. So bila dia dah gabungkan, ibarat dia dah gabungkan ketiga-tiga prime lens tu tadi, so performance level dia kau boleh dapat sharp image with aperture yang sangat-sangat laju. Dan kelebihan dia, kau tak perlu nak tukar-tukar lens kalau korang shooting. Sebagai contoh, kalau korang ada 3 prime lens ni, prime lens tu maksudnya dia ada satu sahaja. Macam contoh kalau 18mm, 18 saja, dia tak boleh nak zoom. So kalau korang ada 24, 24 saja. Dan kalau korang ada 35, korang ada 35mm sahaja. Tapi kalau korang pakai kamera yang prime lens tu tadi, kalau korang nak dapatkan wide shot, korang kena buka lens tu, tukar kepada 18mm. Kalau korang nak detail shot, korang kena buka 18mm tu tadi, pakai pula 35mm punya lens. Faham tak? Tukar-tukar lens. Berbanding kalau kau beli lens Sigma 18-35mm f1.8 ni, kau boleh pakai satu lens saja, kau boleh dapat ke 33, 18, 24, 35mm. Yeah. And last but not least, dia punya harga. Korang boleh dapatkan lens ni dengan harga RM3,000 kalau korang beli brand new. So kalau korang beli yang second hand punya, still korang boleh dapat yang lebih murah lah, dalam RM2,000 lebih. Dia depends on kamera apa yang kau pakai sebab dia punya e-mount tu berbeza. So macam Canon dia lebih mahal sikit lah. Kalau macam Sony pun dia a little bit expensive sikit. Tapi kalau macam Nikon, dia boleh lah harga dia dalam RM3,000 macam tu. So itu je yang apa yang aku boleh review kat korang berkenaan lens f1.8. Okay, aku tak boleh nak terlalu dalam sangat cakap pasal lens ni sebab salah satunya ilmu aku pasal lens ni belum top notch lagi, baru sampai level beginner lagi. Dia belum sampai tahap yang aku boleh cerita dia punya lens dia pakai apa, dalaman cermin dia tu pakai apa semua, belum lagi. Thank you so much for watching and see you in the next video. Ciao.